24. Okey, sekejap eh. Okey, macam 24 eh. Tu ikon tu tunjuk, nampak ikon tu. Okey, 24 darjah Celsius. Okey, 1.5. 24 darjah Celsius, bagi pakai. Reading dia 4. 4. Eh? Okey. Sekarang ni saya tukar 16. Saya tukar 16. Tak bunyi. Tak tepat. Atas saya. Okey. Okey, 16 eh? Okey, saya tukar 16 jadi Celsius. Kita tengok berubah tak reading dia? Tak berubah, sama je. 4 je. Ha? 4 juga. Tak ada ubah. Satu pun tak ubah. Sebenarnya dia sebenarnya 24 ke aircon ni Pak Cik on 24 ke 16 ke bila tetap sama. Cumanya 16 lagi sejuk lah, lagi sedap lah kita. Cumanya kat, dia beza kat pintu ni. Bila Pak Cik buka 25, buka aircon, tutup pintu. Okey. Tutup pintu. Nanti dalam bilik ni bila dapat 25 darjah Celsius. Rasa-rasa dah dapat suhu bilik 25 darjah Celsius ni senang ke susah? Senang. Bila aircon tu detect aja, sensor detect 25 darjah Celsius suhu dalam bilik, dia akan cut off. Masa cut off tu jimat. Dalam 10 minit kita dia cut off, 5 minit ke jimat. Okey. Jadi bila dia naik 27 28 darjah Celsius, dia on balik. Okey, tu je. Pakcik tukar 16. Tutup pintu tukar 16. Rasa-rasa nak dapat 16 darjah Celsius dalam ruang ni lama tak? Lama. Mungkin sejam ke? Betul tak? Jadi dia takkan cut off dalam sejam. Sehingga suhu bilik ni dia dapat 16 darjah Celsius, baru dia cut off. Bukan masa tu set auto. Ha? Yang nak cut off dia set auto lah. Pakcik set auto ke manual ke? Sama. Sensor dia detect je 16, dia akan cut off. Bila dia cut off, barulah jimat. Ayalah. Jadi aircon ni dia jimat pada cut off, bukan pada pakcik setting 16 ke 25 ke 30 ke. Tapi dekat ruang tamu tu, pakcik rasa dia kan cut off tak? Buka 25 ke? Dia tak akan cut off. Dia tak akan cut off. Tak akan cut off. Sebab apa? Dia nak pergi ke depan, ke dapur, ke belakang, ke macam-macam dia nak pergi. Jadi dia tak akan cut off. Bila dia tak cut off, ada jimat tak? Tak ada jimat. Jadi baik macam buka 16 saja. Lagi sejuk, lagi selesa. Faham tak? Pakcik dah mula faham belum? Faham. Jadi kat ruang tamu tu, baik pakcik buka 16 saja. Bila sama je. Sebab dia takkan cut off. Sebab dia nak pergi ke macam tempat. Lainlah kalau bilik. Saya. Jadi orang aircon tu dia sendiri pun tak tahu. Dia orang bagi tahu dia beritahu pakcik. Yalah. Ini macam betul. Dia bukti nampak tak? Yalah. Buka 16 pun okey, dia dah buka 16 dah. Sama tak? 4. Betul. 16. Dekat Zim. 16. Nampak 4. Ada ubah tak? Ini signifikan. Jadi orang tu dia pun tak tahu, dia beritahu pakcik. Yalah. Acik percaya pak acik tak tahu. Sebab kita tak tahu. Biasa cikgu ajar, cikgu rasa cikgu betul eh. Kat zaman cikgu rasa betul. Anda tahu kan? Okey. Jadi pelajaranlah. Sama pak. Cuba tengok ni satu lagi yang beri saya tu. Ya, iaitu untuk ilmu aircon.